Kerajaan juga, saya pun telah bincang perkara ini dengan Menteri Kewangan pagi tadi, dan kami telah setuju bahawa buat masa ini kerajaan sangat menggalakkan dan mengalu-alukan pihak majikan di mana sesuai dan di mana dibolehkan untuk meneruskan amalan bekerja dari rumah, work from home, atau melaksanakan sistem penggiliran kehadiran ke pejabat dalam usaha kita mewujudkan persekitaran yang selamat di tempat kerja. Ini advisory, ya, menggalakkan. Kita menggalakkan sebab saya dah bincang tadi Menteri Kewangan, Gubernur Bank Negara, mengimbangi antara kesihatan awam dan pemulihan ekonomi. So I think we would like to send out an advisory where it is possible and where the disruptions are minimal for employers to allow their employees to work from home, to avoid face-to-face meetings for the time being. Walaupun kita rasa, kita yakin dengan vaksinasi dan Omicron dan sebagainya, we do want to reduce a bit mobility over the next few weeks untuk kita mengawal kenaikan yang mendadak ini, just to blunt the rise of Omicron. Satu lagi yang kita advisory, yang kita minta nasihat, yang kita akan bagi kepada syarikat-syarikat dan juga places of work, employers, adalah untuk membantu pekerja-pekerja melakukan ujian, testing, ya, terutamanya bila ada bergejala. Kadang-kadang pekerja mungkin susah nak dapat test kit dan sebagainya. Please help your employees by providing test kits for them, good masks for them, ya, pelitup muka yang berkualiti tinggi. Dan saya minta dan merayu juga kepada tempat kerja dapatkan insentif daripada Kementerian Kewangan untuk ubah suai sistem pengudaraan. Ada insentif yang disediakan oleh Kementerian Kewangan. So this is advisory to the employers. Yeah, one of course is allow for working from home where it is not disruptive and where it can be encouraged or rotation. Secondly adalah untuk menyediakan ujian. Tiga adalah untuk juga memberi insentif kepada pekerja mendapat pelitup muka yang berkualiti tinggi. Dan yang keempat, tengok balik kepada sistem pengudaraan. Ada insentif yang disediakan oleh Kementerian Kewangan, potongan cukai kepada syarikat-syarikat yang nak ubah suai sistem pengudaraan mereka.